Hai, assalamualaikum semua. Salam sejahtera. Saya Nizam Hajar daripada Brand Hack dan dalam video sebelum ni, sewaktu saya berada di Sovereign Island, saya ada rekod satu video yang menceritakan tentang kesilapan yang ramai orang buat bila dia nak print logo dia pada different backgrounds, okay, pada t-shirt, corporate shirts, pada merchandise items dan lain-lain. Dalam video kali ini saya akan share macam mana nak mengelakkan daripada melakukan kesilapan tersebut. So, saksikan sekarang. Alright, so seperti apa yang anda boleh lihat dekat skrin laptop saya ni, sekarang ni ada dua t-shirt, satu berwarna putih dan satu lagi berwarna hitam. Okay, so apa yang anda boleh lihat dekat sini, okay, ni ialah contoh ya, logo. So anda boleh bayangkan logo anda dekat corporate shirt ni. So ini ialah logo saya, ni ialah salah satu brand saya. So apa yang anda boleh lihat dekat sini, bila dekat background putih, memang tak ada masalah. Bila you nak print you punya logo dekat banting berwarna putih, name card, corporate shirt, mark, pen yang berwarna putih, mungkin anda tak ada masalah. Okay, there is nothing wrong. Ramai orang memang tak ada masalah dalam hal ni. Tapi the moment dia orang nak tukar background yang gelap, so the moment dia buat corporate shirt berwarna hitam contohnya, ataupun banting yang berwarna hitam, banner yang berwarna hitam, dia mesti akan outline logo dia. So inilah benda yang kesilapan yang lazimnya ramai orang buat. Dan kesilapannya, at least after this video, anda tahu, okay, benda ni ialah apa yang anda perlu elakkan. Other than that, katakanlah logo dia, tulisan dia semua hitam lah contohnya. Logo dia, simbol dia saja yang berwarna merah. So, lagi satu kesilapan yang diorang buat ialah, okay, tulisan ni fine, diorang mesti akan tukar kepada warna putih lah. Seperti apa yang saya tunjukkan dalam skrin ni, okay, dia logo, logo type, tulisan tu, dia mesti akan tukar kepada warna putih. Tapi logo dia, dia sayang sangat dekat color merah tu, dia maintain. Dia buat outline dekat dia punya simbol, outline putih, sebab dia nak maintain color merah tu. So dia dah nampak lain, okay? Dia dia tak nampak professional sebenarnya. So bila anda nak grow anda punya business, nak take your business to whole new level, anda perlu sensitif dalam benda-benda macam ni, perkara-perkara macam ni. Anda perlu sensitif, okay? So cara yang sebetulnya ialah dengan memutihkan semua logo, the whole logo anda kena make it white. When it comes to darker background, let's say anda punya banting berwarna hitam, anda kena make sure logo anda semua warna putih. There's no such thing as, let's say, tulisan anda yang anda putih kan, lepas tu simbol tu anda still maintain dia punya original colour. Let's say colour logo anda berwarna orange, so anda pergi maintain orange colour tu, letak outline lah, you know, outline dia berwarna putih, macam ni. So this is wrong, okay, you're not supposed to do like this. So the right way is to actually putihkan semua. That's why kalau anda masuk website Facebook, anda boleh tengok bar biru kat atas dia tu, anda boleh perhatikan logo dia warna putih. Nampak? Dia tak letak logo dia outline. You see, kalau outline dia akan jadi macam ni. Nampak? Kan nampak lain tu. So dia tak letak outline. Instead dia tukarkan logo dia tu, dia reversekan logo dia kepada warna putih. Semua putih. Okay, so saya harap anda belajar, anda dapat belajar sesuatu daripada video ni. So, kalau video ni bermanfaat kepada rakan-rakan bisnes anda yang lain, sila share kepada mereka ataupun tag nama mereka di bahagian komen. So, saya akan jumpa anda pada video seterusnya. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.